Tapi bila situasi macam ni, masalah Sayyidina Ahmad, kita terlupa nak bergantung pada Allah. Kita lebih takut kepada musuh-musuh Allah dan makhluk Allah. Dalam situasi macam ni, apa kita kena buat? Semayang hajat banyak, doa apa-apa amal kita amalkan. Tu mana kita balik pada Allah. Ini saya nak bagi satu amalan. Coronavirus main ni, baca macam ni. Li'ila fi Quraish, lepas subuh, baca 7 kali. Lepas maghrib, baca. Bukan. Lepas subuh, baca 21 kali. Lepas maghrib, baca 21 kali. Li'ila fi Quraish, ila. Jangan baca ila fi Quraish saja. Baca sampai habis. Li'ila fi Quraish, ila fi Quraish, ila fi Quraish. Ha, tu tak jadi tu. Ini baca sampai habis 21 kali. InsyaAllah. Ini sebar-sebar lah ni. Ini amalan yang diamal oleh orang tua-tua. Bila mana datang wabak. Wabak ni sebenarnya, wabak ni dia tersebar dengan jin. Dia sebar dengan, dia macam ta'un. Ta'un ni yang menyebarkannya jin. Jadi wabak ni juga yang menyebarkannya jin. Jin ni jadi pakyik. Jadi lam kepada manusia yang buat untuk membunuh manusia. Dia adalah jenis sihir. Sebab itu masalah Sayyidina Ahmad li'ila fi Quraish ni, dia ialah penahan sihir. Jadi kita ni jadikan amalan. Itu sebenarnya benda ni dah lama. Tapi bila mana Tuhan nak suruh amal, Tuhan buat macam ni lah. Tuhan bagi berlaku ni, Tuhan nak suruh kita amal. Benda yang orang tak amal, Tuhan nak suruh tutup guru buat keluar balik ilmu-ilmu dia. Maklumat-maklumat yang dia tahu. Kalau tak berlaku macam ni, dia pun tak abad orang. Bila berlaku macam ni, macam-macam. Share-share tutup guru. Ajak kita baca hak ni, baca. Kalau saya, baca 21 kali lirik fi Quraish. Lepas asar kita baca. Lepas subuh kita baca. Lepas maghrib kita baca. InsyaAllah. Lepas maghrib, ialah amalan untuk mewakili malam. Lepas subuh, amalan untuk mewakili siang. InsyaAllah. Jangan takut. Baca ya. InsyaAllah.